I kinda like you. Hai. Hai semua dan Assalamualaikum. Tengah buat apa tu? Tengah kerja ke? Oops, lupa tak kerja. Okay, hari ni aku cuti. Aku nak pergi bersosial sekejap. Bersosial sekejap dengan kawan-kawan. Not kawan-kawan lah, dengan kawan aku. Kita orang akan pergi ke KL, naik LRT. Gedinya kan? Okay, kita orang akan pergi ke KL, naik LRT. So kejap lagi aku akan ambil kawan aku. Kita turun aku hari ni. Kita turun aku hari ni. Kenapa macam kulit aku gelap? Aku selalu ada masalah ni. Bila pakai tudung cerah-cerah kan, aku tak ada confident tau. Aku rasa macam okay, kat kulit aku ni nampak muka aku besar tak? Nampak kulit aku ni gelap tak? Kadang-kadang orang kata tangan ni tangan putih, muka hitam. Lagi teruk daripada yang Alif Syukri punya iklan tu. At least yang Alif Syukri punya iklan tu muka putih, tangan hitam, tak apa, tangan boleh sorok. Ini muka aku hitam. Itulah sebabnya aku jarang-jarang pakai tudung yang warna cerah-cerah ni. Sebab aku tak ada confident. Aku harap tak jam lah, sebab aku janji dengan kawan aku pukul 11. Okay, aku tak idea yang baik kita nak jalan kat Kuala Lumpur dengan panas terik macam ni. Okay, sekarang aku ada dilema. Aku patut bawa payung ke tak payah? Sebab kalau aku bawa payung, Sorry. Sebab kalau aku bawa payung, nanti biar aku berat. Kalau aku tak bawa payung, nanti aku menyesal kemudian hari. Jadi dia lagi fikir lah. Tak ada masa lah nak fikir bawa kita bawa payung ke. Banyak lagi masalah dalam dunia ni nak fikir. Contohnya kenapa jalan ni jam, kenapa jalan tak boleh nak besar-besar, si kecil satu line je. Faham betul lah. Tahu tak penduduk kat Puchong ni dah ramai. Okay, by the way aku duduk Puchong She's booking the Grab. KLCC. Mina ni dah start ambil gambar. We are walking to KL Forest. Okay, just now we ordered Grab, but then the Grab is kinda far away from us and it's quite expensive, and it's like 1.2 kilometer away from the place that we wait just now. So instead of ordering Grab, so we walked. Ketiak dah lecak, woi. What do you say? Save the earth. Jangan. Save the earth lah. Reduce carbon emission. Now only she wants to save the earth. What is this? Macam ni deposit lah. No deposit. Download the Beam Scooter app on smartphone. Scan QR code. Itu kita nak try sekarang. Tak tahu boleh naik ke tak.
Never trust go back. It's raining. Why we didn't rent the scooter just now? I can start for you. Raining lagi. Dah lah hujan. Naik bukit. Tak ada orang. What are we doing, guys? Dah lah tak breakfast. Day 2. Hujan. Dan kita orang tengah tunggu hujan stop. Saya bayar tempat ni terletak ke Lencen ni. Kerana aku haus. Perempuan ni tak habis-habis. Regret. Tak bawa bayar. Tak ambil skuter. Tak bawa topi. Semua pun dia regret sekarang ni. What else you want to regret? Actually, you also regret, not me. Tengok tu hujan. Eh, what is this? Ew. Ha? Okay, itu pelancong daripada China. Orang Malaysia tapi. China, pelancong dari China Ini sekata bahasa. Wait, I'm serious. I don't know, man. Wait. Should we? But they are going down. Yeah. 1 PM. Weh, dia naik atas. Wih. Wih. Nice. Wih. Is it free? Yeah, free. Oh my god. Sekarang ni kita orang nak naik atas tapi terlebar. Lapar. Tak tahu ada member naik atas. Bodoh nak tengok. Sebaiklah kami. Say hello to me. Hi. Oh, okay, bye. Thank you. Very bakal. Angus. Hungry now. We are walking to KL Forest. Lalu bawah. Tadi hujan. Lepas tu panas. Lepas tu perempuan ni komplain. Apa? Dia komplain. Apalah panas sangat. Ni ada manusia. Tak reti bersyukur. Lah ni lah. Pelancong Cina ni. I should tight down. KL Tower. Dia cakap dia ni macam pelancong Cina. Tengok dia ambil gambar. Gambar apa KL Tower tu. Memang pelancong Cina lagi. Ambil gambar. Gediknya. Okay, so sekarang ni kita orang tengah jalan dekat Canopy Walk. Perempuan ni macam makcik turun tangga. Satu langkah. Okay, ni first time lah aku datang kat sini. Sebelum ni tak pernah. So, yelah. Jadi makcik balik. What is this plastic? Kau kalau jalan kat sini, korang semua kena sabar sebab diorang akan stop dan ambil gambar. Contohnya macam makcik kat belakang ni. Tadi anak dia sekarang makcik ni pula ambil gambar. So, kita sangkut kat sini lah. Tunggu diorang ambil gambar. Oh, diorang dah habis. So, jom jalan. Okay, jauh juga. How far? What? How far is the Canopy Walk though?
It's kind of fun. Oh, it is. Situ tu ada pokok bahaya. Situ tanah pula runtuh. I'm not sure I'm going to use this way or not. YOLO. It's like we are risking our life, man. A few inches later. Orang dekat aquarium. Baby shark dulu. Baby shark dulu. Ada lagi. Historis. Nasi Kahwin hari-hari. Let's try. This girl completely ignored me. Spicy. Don't know, man. Mana yang tak pedas? Dua lah. Dua. Nasi kuning goreng. Dia tak boleh makan sebab ayam dah habis. Dia daging je. So tak kena makan daging. So jadi kita nak cari restoran lain untuk makan. Yo, sabar yo. Mesti rasa macam setiap kali video aku mesti ada benda terjadi kan. The first one, I couldn't find any ATM machine inside pyramid. Now I lost my touch and go card. Seconds later. Kalau perempuan ni suka sangat kat Jeffree Star. Are you buying? No. Okay. I'm not. Is it a new one? All collections. So, tunggu next vlog. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Okay? Thank you semua. Bye.